Bravo. Stand by. Message follows. Bravo. 4. Hotel. Uniform. Romeo. Bravo. Foxtrot. Sierra. Yankee. Quebec. Lima. Victor. Whiskey. Papa. 3. X-ray. Foxtrot. Hotel. Alpha. Lima. 3. Uniform. 3. Delta. X-ray. Golf. 2. Oscar. Juliet. Bravo. I say again. Bravo. 4. Hotel. Uniform. Romeo. Bravo. Foxtrot. Sierra. Yankee. Quebec. Lima. Victor. Whiskey. Papa. 3. X-ray. Foxtrot. Hotel. Alpha. Lima. 3. Uniform. 3. Delta. X-ray. Golf. 2. Oscar. Juliet. Bravo. This is Mortar. Mortar follow. Stand by. Bravo. 4. 3. Uniform. Echo. 7. Stand by. Bravo. 4. 3. Uniform. Echo. 7. Stand by. Bravo. 4. 3. Uniform. Echo. 7. Stand by. Message follows. Bravo. 4. 3. Uniform. Echo. 7. 4. Sierra. 6. Uniform. Mike. 7. Uniform. 4. Victor. India. Victor. Uniform. 6. Victor. Delta. Uniform. Papa. Charlie. X-ray. Alpha. Delta. Quebec. Kilo. Zulu. I take. Bravo. 4. 3. Uniform. Echo. 7. 4. Sierra. 6. Uniform. Mike. 7. Uniform. 4. Victor. India. Victor. Uniform. 6. Victor. Delta. Uniform. Papa. Charlie. X-ray. Alpha. Delta. Quebec. Kilo. Zulu. This is abortive. Out.